أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بشؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Maitani ya paling insyaAllah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته آمين اللهم صل على سيدنا محمد. قال وإياك والوقوع فيما وقع فيه بعض الشاطحين اللهم صل على سيدنا محمد من الاستهانة بشأن الجنة والنار اللهم صل على سيدنا محمد وعظم ما عظم الله ورسوله وَاعْمَلْ لِلَّهِ لِأَنَّهُ رَبُّكَ وَأَنْتَ عَبْدُهُ وَاسْأَلْهُ أَنْ يُدْخِلَكَ جَنَّتَهُ وَأَنْ يُعِيذَكَ مِنْ نَارِهِ بِفَضْلِهِ وَرَحْمَتِهِ. Seterusnya Imam Haddad radhiyallahu ta'ala anhu menyebut وَإِيَّاكَ jaga-jaga engkau. Walwuqu'a jatuh fima waqa'a fihi ba'du syatihin. Jaga-jaga engkau jatuh pada perkara yang telah jatuh di dalamnya ba'du syatihin, iaitu orang-orang
yang tergelincir sesat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa iyyaka, jaga-jaga engkau, mana berhati-hati. Wal wuqu'a, jatuh engkau, fi ma waqa'a fihi, pada perkara yang telah jatuh di dalamnya ba'du syatihin, iaitu orang-orang yang sesat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala min al-istihanati bisya'natil jannati wal nar, iaitu melekeh-lekehkan kedudukan syurga dan neraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa azima azama Allah wa rasuluhu, dan besarkanlah apa yang azama Allah wa rasuluhu, apa yang Allah dan Rasulnya besarkan. Wa'man, dan beramallah lillah, beramallah kerana Allah. Li'annahu rabbuka, kerana Allah itu ialah Tuhanmu. Wa anta 'abduhu, dan engkau ialah hambanya. Was'alhu an yudkhilaka jannatahu, dan pohonlah kepada Allah untuk ia masukkan engkau ke dalam syurganya. Wa an yu'izaka, dan ia melindung engkau. Min narihi bifadlihi wa rahmatihi, daripada nerakanya. Bifadlihi, dengan kurniaannya. Wa rahmatihi, dan dengan rahmatnya. Allahumma salli ala sayyidina. Baik. Seterusnya Imam Haddad radhiyallahu taala anhu menyebut tentang perintah berhati-hati terhadap perkara yang pernah tergelincir orang-orang yang sesat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini peringatan Imam Haddad kepada murid, iaitu orang yang berjalan kepada Allah. Bila mana kita berjalan, kita perlu pada panduan dan pedoman. Kalau kita tidak mempunyai pedoman dan panduan, kesannya ialah, yang pertama ialah kita terdedah kepada risiko sesat. Satu. Yang keduanya, kalaupun tidak jatuh dalam kesesatan, tapi melambatkan perjalanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, cuba tengok kepentingan Google, kepentingan Waze. Bila ada Waze, jadi kita terus boleh menuju kepada destinasi kita dengan cepat dan memudahkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada zaman tak ada teknologi ni, kita perlu kepada berhenti tanya orang. Nak pergi tempat sekian-sekian, kita berhenti di kedai, kita nak pergi jadi macam mana. Kalau kita tak ada pedoman macam tu, jadi kita tak sampai barangkali. Maka begitulah juga perjalanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan para ulama untuk menunjuk jalan pada kita, jalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Di sini Imam Haddad radhiyallahu taala anhu membimbing kita, membentuk kita, memberi pedoman pada kita jalan kepada Tuhan. Hari ini dia peringat kita berkenaan dengan jalan orang-orang yang sesat. Kalau kita faham daripada sesat ni, maknanya dia mula-mula dia berjalan. Tetapi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam perjalanan itu dia tergelincir daripada jalan yang sebenarnya. Jalan yang kita tempuh ni jalan yang tak ramai orang lalui. Jadi bila jalan ni tak ramai orang lalu, jalan ni jalan yang tak favorite. Jalan ni jalan asing. Kalau jalan yang biasa orang lalu, itu tak ada masalah. Dia punya signboard pun besar. No? Jalan arus perdana. Tapi jalan ni jalan sunyi, jalan orang tak lalu banyak. Jadi oleh kerana jalan ni jalan macam tu keadaan dia, maka kita perlu berpedoman. Orang putih di Malaysia melancong, dia bawa peta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Supaya dia tidak sesat dalam pencarian dan perjalanan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, isu yang dibangkitkan oleh Imam Haddad pada pagi ini ialah jaga-jaga jalan orang sesat kamu lalui. Mana jalan yang orang dah lalu tu, yang jalan sesat tu, jangan kita pi jalan tu. Jangan lalu jalan sesat. Jalan tu tak jumpa pengakhiran perjalanan. Jalan tu sama ada jalan mati ataupun jalan tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jalan yang membawa kita masuk gaung. Contoh jalan mati. Pederas punya pederas, sampai-sampai tengok, oh habis dah jalan. Satu. Yang kedua, jalan-jalan-jalan rupa-rupanya pederas-pederas, tengok-tengok gaung, pum masuk gaung. Itu Allahumma salli ala sayyidina, itu umpama perjalanan. Bismillah. Pentingnya tidak sesat ni dalam perjalanan. Allah Subhanahu Wa Taala membimbing kita. Allah bimbing kita dalam setiap sembahyang kita baca Fatihah. Jadi yang kita minta ialah ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkan kami jalan yang lurus. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus makna jalan yang tak ada bengkang-bengkok. Islam ialah jalan yang lurus. Kalau kita ikut Islam, kita selamat. Isunya bila sampai tengah jalan, kadang-kadang dia menarik perhatian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia tarik perhatian kita. Seolah-olah dijanjikan kepada kita, lalan ni, jalan ni ada hak sekian-sekian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita berjalan, dah okey dah. Sampai tengok-tengok sembok baru, sembok. Dia kata, dia tulis apa? Dia tulis, salli ala sayyidina Muhammad, nasi Arab canggih. Contohnya. Nasi Arab datang ni, you know. Orang kita kata, jom kita pergi kelas sekali. Boleh-boleh. Kita pun masuk. Okey, bila kita masuk, masalah sebab dia macam macam contoh internet lah. Bila kita masuk, nak pergi lagi. Nak pergi lagi. Masuk sini, oh tak ada, oh bukan tentang tu, ada-ada lagi.
Masuk lagi. Ha, ini dia panggil sesuatu yang melambat-lambatkan perjalanan. Kalau hak kita masuk tu okey tak apa. Rupanya hak kita masuk tu dia mengelabui mata kita. Bahkan masalah sebab kita akan jumpa yang buruk-buruk di situ, akhirnya menjadikan masalah Sayyidina Muhammad, kita kata tak pi aku, tani pun dapat lah. Habis dia sesat ni, satu sesat dalam gelap, yang kedua sesat dalam cahaya. Sesat dalam gelap teruk lah, tak jumpa jalan keluar. Masalah Sayyidina Muhammad sama juga, sesat dalam cahaya pun, sesat dalam cahaya pun tak jumpa jalan keluar juga. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina. Kadang-kadang cahaya pun menjadikan kita tak mampu nak jalan juga. Terang sangat. Bila terang sangat kita tak lepi. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi maka kita perlu kepada Allah menunjukkan kita jalan yang benar. Jalan yang benar ialah jalan yang lurus. Kadang-kadang dia banyak sembot. Nak pergi mana? Sampai sembang, sampai tak sembang tiga. Hak ni, kok ni. Hak ni, kok ni. Nak pergi kok mana ni? Okey. Jadi ini gangguan dalam perjalanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka di antara perkara yang dikatakan sesat dalam perjalanan ialah al-istihanatu bisya'nil jannati wan nar. Istihanah makna kita meremeh-remehkan perkara berkaitan syurga, perkara berkaitan neraka. Allahumma salli ala sayyidina. Tuhan janjikan syurga kepada orang yang berbakti pada dia. Dan dia janji neraka kepada orang yang mengingkari dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi perkara yang Tuhan janji itu tentulah besar. Syurga besar, neraka besar. Yang janjikan tu ialah Allah yang nakkan kita sampai kepada dia. Tapi ada orang yang pandang sebelah mata saja syurga yang Tuhan janji, dan pandang sebelah mata juga kepada neraka yang Tuhan ancam. Allahumma salli ala sayyidina. Tuhan janji syurga sebab Tuhan nak sebab Tuhan nak kita mengganda ataupun melipat gandakan ketaatan kita. Tuhan kata. Tuhan janji syurga sebab Tuhan nak kita melipat gandakan ketaatan kita dan amal bakti kita pada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tiba-tiba kita pi pandang tak besar pun janji Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu bermula kesesatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita barangkali tak besar dah rasa-rasa kita terhadap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nikmat-nikmat dalam syurga, kerana kita sudah tenggelam di dalam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi ingat tak bahawasanya tempat melihat Allah ialah di dalam syurga. Tapi kena ingat
masalah Sayyidina Muhammad. Sekalipun tempat kita melihat Allah itu dalam syurga, bukan bermakna Tuhan duduk dalam syurga. Kalau tak ada pedoman, sesat juga tuan-tuan pun. Tempat melihat Allah dalam syurga, tapi bukan bermakna Tuhan duduk dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, begitulah janji Allah terhadap neraka. Dia macam cikgu sekolah juga. Cikgu nak bagi pelajar berjaya, cikgu janji hadiah. Dan cikgu nak bagi pelajar berjaya, cikgu ugut ataupun bagi peringatan terhadap denda orang yang tak lulus. Apa dia? Rotan. Siapa tak lulus, ni nampak dah rotan ni. Siapa lulus, cikgu bagi hadiah. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang ikut dia betul, janjinya syurga. Siapa tak ikut dia, janji dia neraka. Okey, kalau macam tu, wa'azzim ma'azzamallahu wa rasuluh. Kalau macam tu, besarkanlah apa yang Allah besarkan dan Rasulnya besarkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu Nabi sebut, man azzama ma azzamahu Allah, azzamahu Allah. Man azzama ma azzamallah, azzamahu Allah. Siapa yang besarkan apa yang Allah besarkan, Allah besarkan dia. Siapa yang besarkan apa yang Allah besarkan, Allah besarkan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan bahawasanya pengakhiran kehidupan kita ialah kehidupan yang kekal dan abadi, iaitu kehidupan di akhirat nanti. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi kalau macam tu orang beriman, dia kena membesarkan yang Allah besarkan. Ada kehidupan yang tak ada mati-mati selepas kita mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kehidupan yang kekal dan abadi. Kalau selama ni kita duduk di dunia ni, kita rindu kat Rasulullah. Akhirat esok, ha, duduklah selama-lama dengan Rasulullah. Kalau kita pun makin lawa, makin cantik dalam syurga, bayangkan Nabi kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bayangkan Nabi kita. Duk pula sebelah rumah Rasulullah. Hari-hari tengok Rasulullah. Tengoklah sepuas-puas. Duklah sepuas-puas. Hiduplah sepuas-puas dengan Rasulullah. Ha. Di mana duk tu? Dalam syurga. Macam mana kita tak besarkan syurga? Sebab semua tu dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu orang tu, dia menjumpa Nabi. Dia kata, Rasulullah, tolong doa. Saya nak duduk dekat dengan Nabi dalam syurga. Ataupun dalam bahasa lain, wahai Rasulullah, tolong doa. Saya nak jadi jiran Rasulullah. Nabi respon daripada permintaan. Nabi kata, boleh. InsyaAllah, kata Rasulullah. Tapi hang kena tolong diri hang. Tapi hang kena tolong aku. Tapi hang kena tolong diri aku dengan hang memperbanyakkan sujud. Maknanya apa? Hang kena memperbanyakkan sembahyang. Baik Rasulullah, baik Rasulullah. Dia pun sembahyang. Sembahyang jadi kesukaan hati dia. Sebab dia nak jadi jiran Nabi kita. Sallallahu. Siapa-siapa yang nak dekat dengan Nabi, banyak sembahyang. Banyak sembahyang. Banyak sembahyang ni bukan bererti kita sembahyang rukaannya banyak, tetapi maknanya semua sembahyang tu kita tunaikan. Duha kita buat, tahajud kita buat, awabin kita buat, hajat kita buat, taubat kita buat, qabliyah ba'diyah kita buat,
Mana sembahyang ni, sebab tu sembahyang ni dia ada sembahyang dia panggil sembahyang sunat mutlak. Sembahyang sunat mutlak maknanya sembahyang sunat. Niatnya Allahu Akbar, saja aku sembahyang kerana Allah Ta'ala. Macam tu ya, saja aku bersembahyang kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Sampai ke peringkat Allah buat. Sebab itu orang dulu-dulu ni lepas bawa ke ni, lepas bawa kain sebai ni, lepas nak sembahyang. Orang Melayu kita dia ada kain cukin, kain sebai. Orang Kelantan kain apa? Hak belik kepala, tak ada orang Kelantan. Hak baba aswak pakai. Apa ni, abu aswak pakai. Jadi serban pun boleh pakai. Buh atas buh pun buh. Hak ni tujuan untuk sembahyang. Tengah nak sembahyang, Allahu Akbar. Maka sebab itu kalau orang main rumah kita dulu-dulu lah, lah tak ada dah. Kalau orang main rumah kita tengok dia main tu dia siapa? Kalau dia orang biasa macam kita, dia sampai-sampai tu kita angkat ayak lu. Ayak sejuk. Angkat ayak lu. Mungkin dia dahaga, mungkin dia kering tekak. Sekali baru kita angkat kopi, angkat teh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dia ahli ibadat sampai di rumah kita, kita kena beritahu, pak cik kiblat kat ni, pak cik nak, kau pak cik nak sembahyang. Baik. Sebab otak lepas tu nak sembahyang. Sebab lepas tu nak duk berjiran dengan Nabi. Panjang masa nak sembahyang sebab teringat nak jiran Rasulullah. Tu ahli ibadat. Kalau dia ahli ilmi, dia main rumah kita siap soalan. Kita siap makan ya. Tok guru main rumah. Tok guru main rumah kena siap soalan. Sebab tok guru kalau dia main rumah, dia tak cakap tentang ilmu, rugilah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tok guru kalau tanya soalan baru dia mesra. Kalau sembang bab lain, dia diam, dia senyum jelah. Ya, rugilah kita. Kalau tanya hukum, tanya soalan, barulah dia mesra dengan kita. Okey. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu ada soal, ada sembahyang dalam musafir. Sebab Tuhan tahu ada orang nak sembahyang, dia kena sembahyang. Dulu-dulu orang musafir, tak mesti dia naik kenderaan, dia berjalan kaki. Jalan. Contoh, orang dulu-dulu ni berjalan dalam hutan, nak pergi sebuah tempat tu berjalan. Dulu-dulu hutan lah, empat jalan. Cimping pun jalan hutan, tahu cimping. Adik-beradik, Li Guan Eng, pupu sopat lepa. Salah senang Muhammad. Besar cimping tu, buat balik daripada abu dia, buat balik mai. Hebat cimping, hak tembak, hak bunuh orang Islam. Bunuh orang Islam kita dulu. Allahumma salli ala sayyidina. Kami dulu, saya dulu duduk di Kuala Pegang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuala Pegang dulu tak macam sekarang. Kuala Pegang dulu salli ala sayyidina Muhammad, banyak kaum ini. Mai raya Cina keluar kaum ini. Kita pergi beli barang, tengok muka kita tak kenal adik-adik apa hak dalam hutan keluar. Orang kampung kami pergi motong jumpa kaum ini. Komunis kata, mata tengok, mulut tutup. Nanti akhirnya, motong je lah, tengok lah. Maknanya, jangan cerita rahsia ni kepada orang. Lepas pergi motong, masalah Sina Muhammad, dalam hutan penuh dengan sadin-sadin komunis. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Dalam pukul sebelah tu, dengar bunyi boom. Bom pak tu, askar bom ke apa, bom, selalu dengar bom. Salam Sina Muhammad. Lepas tu, Bismillahirrahmanirrahim. Saya, kampung saya dilahirkan di kampung Surau Bakai. Hari ni orang pi terjun, orang pi di ayat terjun Bukit Hijau. Lalu depan rumah tok saya askar, apa ni, polis pos
PPH pino pergi perang dengan komunis tu pergi hijau. Komunis tu pergi hijau tu. Pagi-pagi kami angkat macam ni. Semangatlah melangkap macam ni, boleh angkat askar angkat balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Okey. Dalam perkara yang berkait dengan Allah, besarkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam perkara yang berkait dengan Rasulullah, besarkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Dia dalam musafir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam musafir. Dia ada sunat musafir. Orang dulu-dulu musafir bukan je pakai jalan highway, jalan biasa, jalan hutan. Cerita ayah saya, Cimping, lepas-lepas dia habis bersidang di Baling tu, soalan Sayyidina Muhammad, dia dihantar balik tepi hutan. Bukan hantar rumah tak mana, hantar di hutan. Hantar di hutan, keluar pakai baju biasa lah, hantar di hutan. Lepas tu dia masuk hutan. Masuk hutan. Lepas ada ilmu, ilmu berjalan cepat sampai ke tujuan. Allah SWT. Tak telah berjalan atas ranting kayu ke, kita tak tahu. Tapi masuk hutan tu berjalan balik. Kalau tempat tu di Pahang, balik Pahang, masuk hutan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Musafir. Musafir ni dia ada sunat sembahyang dalam musafir. Ada jalan kaki, ada naik kenderaan. Hab jalan kaki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaedah mayam macam ni. Nak angkat takbir, kena cari kiblat. Allahu Akbar, saja aku sembahyang kerana Allah Ta'ala. Lepas tu berjalan. Perlu mengadap kiblat hanya ketika berjalan. Perlu mengadap kiblat hanya ketika mengangkat takbir. Ketika jalan tak perlu, jalan. Sambilkanlah baik bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman. Macam Fatihah. Sagi tang rokok kena mengadap kiblat balik. Lepas tu sujud mengadap kiblat, lepas tu berjalan. Berjalan tak perlu mengadap kiblat lah. Jalan apa? Ala sayyidina Muhammad. Jadi begitu dalam permusafir. Allahumma salli ala sayyidina. Kalau berjalan berkenderaan, kiblat kita ialah tujuan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu sembahyang. Cumanya rokok dan sujud, sujud kena rendah sikit daripada rokok. Kalau rokok macam tu, sujud macam tu. Jadi rendahkan sikit isyarat sujud. Lepas tu jalan naik motor birago tu, bismillahirrahmanirrahim. Dia kena bismillah macam tu juga. Macam motor tu tu kan, dia kena bismillahirrahmanirrahim. Macam tu lah kot. Macam bismillah jalan. Lepas tu subhanallah, masa ada sana boleh sembahyang. Maknanya naik motor pun boleh sembahyang, naik kereta pun boleh sembahyang, jalan kaki boleh sembahyang. Sebab kut-kut nak jadi jiran Rasulullah. Kalau macam tu, mayang sunat ni tak perlu berhenti di R&R. Kita ni protokol lah kena berhenti mayang tu. Macam orang puan kita lah. Orang puan tak lekung tak pergi mayang. Mayang tu, lekung tak bawa. Pagi tak mayang. Ada dulu kami pergi haji, pergi umrah. Pergi umrah. Balik daripada umrah, kami singgah di, tak ingat, di Dubai ke mana, tak ingat. Ajak makcik tu semayang. Dia kata, ish, dia tak mau semayang. Balik daripada umrah, bismillah, tapi tak mau semayang. Ustazah, siapa tak mau semayang?
Dia kata nak balik semayang di rumah. No, di rumah di situ. Tak mau semayang, nak balik semayang di rumah. Masalah senang. Pasal apa? Rupa-rupanya tak kerti buat jamak qasar. Tak kerti buat jamak qasar. Nah, kita ajak buat macam ni, buat macam ni. Baru dia semayang. Kalau tidak pakai tak semayang, balik semayang di rumah. Orang-orang kita, salah senang macam tu. Main semayang. Lekung lupa bawa, tak mau semayang. Bukan mesti bawa lekung. Cukup syarat, pakai baju. Allahumma salli ala senaman. Sampai tanpa pergelangan tangan ni, aurat ditutup. Kaki pakai stokin. Tarik lekung ni, salah senaman bagi tutup ni. No? Sebenarnya tutup ni ialah ma la yutimul wajib ila bihi fahuwa wajib. Orang puan dalam keadaan biasa sangat ni kan. Dalam keadaan biasa tolong sangat ni je. Tapi semayang tarik sikit. Pasal sesuatu yang wajib dia tidak sempurna wajibnya melainkan dengan wajib. Maka hukumnya wajib. Jadi untuk menyempurnakan kesempurnaan penutupan aurat, tarik sikit. Allahumma salli ala sayyidina. Maya, Allahu akbar. Lepas tu masuk waktu duha, semayang. Abang kat rumah ni jangan sembang abang, abang nak semayang saat ni. Abang nak yang apa? Yang duha. Kat takbir. Allahu akbar tu yang duha dua rakaat kerana Allah Taala. Salat sinama. Sepanjang perjalanan hal belakang pula. Ni, orang depan jangan tanya apa orang belakang, orang nak belakang nak mayang. Mayang apa? Duha. Oh, boleh mayang duha. Eh, kita berhenti arak nak sagilah. Tak apa. Mayang duha lah. Syekh Nuruddin mayang terawih dalam kereta. Mayang terawih dalam kereta. Dah tak sempat nak mayang terawih di Masjid Surah, mayang dalam kereta. Dia jadi imam. Dia tarik kusyen depan sikit, driver belakang sikit, jadi imam. Nah, kita lah adjust sebab kita hebat kereta kita. Kalau nak mayang apa ni, kalau nak buat ramai ni embah eh, driver jadi imam. Weh, driver jadi imam yang terawih eh? Boleh, boleh diaplikasi, boleh buat. Pasal kut-kut ada orang nak jadi jiran Rasulullah semayang panjang jalanan. Salam sinar Muhammad. Taib. Jadi besarkan apa yang Allah besarkan. Besarkan apa yang Nabi kita besarkan. Allahumma salli ala sinar Muhammad. Wa'amalillah. Beramallah kerana Allah. Pasal apa kita kena beramal kerana Allah? Li'annahu rabbuka. Kerana ia, kerana dia Tuhan engkau. Wa anta abduhu, sedangkan kamu ialah hamba dia. Tak ada lain lah hamba dengan Tuhan ni. Dengan Tuhan ni nak mengabdi diri lah, nak buat ibadat dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Was'alhu, dan mintalah kepada Allah an yudkhilaka jannatahu, untuk ia masukkan engkau ke dalam syurganya. Syurga duduk ada dah, duduk tunggu kita. Neraka pun dah ada dah, tunggu orang hak nak masuk neraka. Cuma mintalah syurga. Waktu bila mana kita semayang, doa yang ulama suruh kita baca, bila bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi. Baca apa? Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah. Ya Allah Tuhanku, aku pohon kepada engkau ridha engkau dan syurga engkau. Itulah doa minta masuk syurga. Kalau kita semayang banyak, banyaklah kita minta masuk syurga. Kan? Kalau kita semayang sikit, tak apa banyaklah kita minta nak masuk syurga. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Bagi salam pun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi salam pun kena bagi kena.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum ni kum tu masih mada qiblat. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jangan duk belajar. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kadang-kadang orang belajar, nak tengok dia belajar, nak tengok siapa belakang dia. Assalam, lepas tu balik pula. Assalamualaikum. Balik apa? Lepas doa tu, balik-balik. Assalamualaikum warahmatullahi. Wa na'udhu bika min sakhatika wa na'ud. So kira-kira pipi kita ni orang belakang nampak, cukup lah. Baik, minta Allah bagi masuk kita semua dalam syurga. Harap-harap kita semua ni Allah bagi masuk syurga sekali. Amin ya Rabb. Tak kira sama ada yang depan ataupun yang live. Moga kita bertemu dalam syurga esok. Amin ya Rabb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa ay yu'izaka min narihi. Dan kita minta Allah lindungkan kita daripada nerakanya. Bifadlihi wa rahmatihi. Semua itu dengan kurniaan Allah dan dengan rahmat Allah. Masuk syurga pun dengan rahmat Allah. Selamat dari neraka pun dengan rahmat Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu masa, Malaikat Jibril damai jumpa Nabi dalam keadaan menangis. Dalam siri-siri, dia jumpa Nabi menyampaikan wahyu. Satu masa, damai jumpa Nabi dalam keadaan menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tengok-tengok malaikat menangis, Nabi pun menangis sama. Walaupun Nabi tak tahu kenapa Jibril menangis. Dan Jibril kata, "Assalamualaikum Muhammad. Hantau dak kenapa aku menangis?" Cerita dia macam ni. Tadi aku lalu, aku dalam jalanan aku lalu satu tempat. Seseorang tu, masya-Allah sayyidina, dia beribadah. Semayang tempatnya di antara langit dan bumi. Dia kira semayang ya orang tu. Orang ni ni Nabi kata Jibril alaihi salam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila balik akhirat esok, bila ditimbang amal dia banyak, kejahatan dia sikit, ketika tu dia pun Allah nak masukkan dalam syurga. Allah kata masuklah hang dalam syurga aku dengan rahmat aku. Allahumma salli ala sayyidina. Orang ni kata, aku tak mau Tuhan masuk syurga rahmat aku, aku nak masuk syurga dengan amalanku. Ketika tu Musa ala sayyidina Muhammad kata Allah, baik kalau nak masuk syurga dengan ibadat hang, hang tak mau masuk syurga dengan rahmat aku, baik timbang tengok, kita timbang tengok. Maka timbanglah amalan dia, hak dia buat tu. Hak duduk semayang tu, tak tahu berapa puluh atau beratus tu semayang. Semayang. Lepas tu, Allah ambil sebiji mata, Allah ambil mata dia, Allah tak belah ni, amalan dia belah ni. Ketika tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, beratlah sebiji mata yang Tuhan bagi kat dia. Ringan melayang amalan soleh yang dia buat seumur hidup dia. Kata Allah, kalau macam tu tempat hang neraka. Baru mula teriak, baru mula menangis. Baru kata, kalau macam Tuhan, baru aku faham, aku nak masuk syurga dengan rahmat engkau. Kata Allah, macam tu. Patutnya macam tu. Siapa-siapa yang boleh masuk syurga, rahmat Allah. Siapa-siapa terlepas dari neraka, rahmat Allah. Baik, amalan kita ni nak tarik prihatin, nak tarik prihatin Tuhan kat kita aja. Nak tarik kasih sayang Tuhan kat kita aja. Sebenarnya masuk syurga dengan rahmat dia. Dia sayang kat kita, dia kasihan kat kita, kita benda masuk syurga. Cuba tengok. Ada satu orang budak Siam di Kampung Bukit. Ustazah mengajak Kampung Bukit dulu. Jalan nak pergi ke Nakau. Bismillahirrahmanirrahim. Budak Siam ni waktu mengaji sekolah, waktu kelas, waktu pendidikan Islam, dia tak mau masuk kelas apa, kelas
kelas civik. Dia tak masuk kelas tu. Kelas yang lepas kena masuk tu, dia nak masuk kelas ni. Pendidikan Islam ni. Akhirnya dia mengaji. Hak orang Islam mengaji. Dia tahulah tentang tentang Allah. Dia tahulah tentang Tuhan. Dia condong tak mau pergi masuk kelas, nak masuk kelas ni. Tak apa. Habis darjah 6, siap ni orang susah. Dan dia tak sama belajar ke solat berjemaah. Dia kerja. Dia kerja kampung. Sampai umur belah-belah, 15 tu. Tak ada ceritanya. Budak Siam ni aksiden depan kampung Melayu. Naik motor. Perang. Aksiden depan kampung Melayu. Berselerak. Bila bunyi aksiden, orang kampung pekat keluar. Allah, budak aksiden, budak aksiden. Satu orang tua tepuk budak Siam ni. Ajak mengucap, mengucap, mengucap. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Budak orang tua ni mengajak mengucap sebab ingat budak Siam ni Melayu. Salah. Dia mudah dia kata, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Mati. Nampak sembahyang tak lagi masuk syurga lah. Rahmat Allah. Tuhan pilih dia. Masuk Islam. No? Kita hak Islam tak tahu lagi kok mana. Itu rahmat Allah. Sebab tu kita minta syurga dengan rahmat Allah. Masuk syurga dengan rahmat Allah. Lepas dari neraka pun dengan rahmat Allah. Siapa-siapa lepas dari neraka, faqad faza fawzan azima. Dia dapat kejayaan yang paling besar sekali. Dia mengungguli hadiah yang paling istimewa sekali. Iaitu dimasukkan ke dalam syurga. Taib. Qala bifadlihi wa rahmatihi. Semua itu dengan kurniaan Allah dan dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Belajar kita pada pagi ini, Fauzilah Sekuaga Kulim, hamba Allah dan keturunan penginfak bulan Ogos 21, tim NAD Penambar Indah, Syed Hamid, Syed Abdullah, Mak Roni Mamat, family Nur Aini, Nur Siah, Nazaha Yusof, Ampang, Ibrahim dan Nur Azlin sekeluarga Shah Alam, Puan Zainab Daud dan keluarga Selangor, Ni Afizi, Umi Kasum, Puchong, hamba Allah sekeluarga Kelantan, Syasidah Husin dan keluarga Taiping, Salmah Ismail sekeluarga Selangor, Muhammad Tajuddin dan Rosita Taman Soga Batu Pahat, Mazni Abdullah dan Mulyadi Singapura, Masyidah Muhammad Kuala Kedah, hamba Allah sekeluarga Kuala Nerang, Hajah Rohaya sekeluarga Batu Sembilan Ceras, Zam Awari dan Wan Nur Azizah sekeluarga Kuantan Pahang, Muspira seterusnya hamba Allah Padang Lumat yang Kedah, Rokiah Saad Baling, Zawjah Nizam Seremban, Hajah Suraya dan keluarga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Kuching Sarawak, Allahyarham Mariani Abdul Qadir Lahad Datu Sabah, Muhammad Fahmi Wajdi Lahad Datu Sabah, Hasimah binti Abdullah Kodiam Kedah, Nur Wahida Khairul Nizam dan anak-anak Kapal Cegak Pedang, Nizwan Irfan Alia Iman Aira Punjak Jalil, Ishaq Abdullah dan Saadiah Husin Batu Pahat Johor, Hajah Zubaidah, Haji Yaakob Mazlina Azmi Azizul Kulim, Muhammad Rozi Husin dan Nur Fadilah Mertan dan anak-anak Pucung, hamba Allah sekeluarga Yukib Dana Ampang, Kak Rodiah sekeluarga Jalan Tok Kumbang, hamba Allah sekeluarga Bertam, hamba Allah dan keluarga Port Kelang, Mah Zahanim Ayub Nur Idina Patricia Kedah, Marina Alisha Idina Taman Permata KL, Nur Aisyah binti Ali Muhammad sekeluarga Sungai Petani, Arwah Nurlia Bujang dan Auzal Mak Yaakob pinggir titik di IKL, Amran dan Liza serta anak-anak Pasir Mas Kelantan, Suzi sekeluarga Kajang, Nur Halinda, Hairul, Najwa, Khairul Amal, Khairul Adib, Hasanah, Taman Datuk Senu, Sentul, Kuala Lumpur, Rahmah Zaliza dan keluarga, Tasik Kelubang, Pulau Pinang, Asmawati sekeluarga Kampung Jelai, Alostak, hamba Allah Ceras, hamba Allah Puncak Alam, Muhammad Danis Darwishi, sekeluarga Selangor, Yusri Harun dan isteri Kulai Johor,
Siti Nur Hayati dan Muhammad Akmal Gelempak Shah Alam, Julia Abdul Manan, suami dan anak-anak Gombak Selangor, Amirah Sekuara Ipoh Perak, Nurmalina Makno dan Azwat Bukit Piatu Mutiara Melaka, Nora Silah dan suami anak-anak Felda Palung Pak Gemas, hamba Allah sekeluarga BBST Sepang Selangor, almarhum Syed Alwi, seterusnya Narita Abdul Latif sekeluarga Tasik Kelungkup Pulau Pinang, Nazura Abdul Latif sekeluarga Bandar Tasik Mutiara Pulau Pinang, Nurizan Abdul Hamid dan keluarga Ceras, Azmi Mak Piah dan Nurizah Ali sekeluarga Jitra, keluarga Cikgu Adnan Gurun Kedah, Mak Suati suami, keluarga Saujana Utama Sungai Buloh, hamba Allah Lorong Seri Al-Ustang, hamba Allah Kota Baru, almarhum Abdul Hafiz Ismail dan almarhum Abu Bakar Ahmad dan keluarga Yan Kedah, hamba Allah Kuala Lumpur, Masalah Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mohon doakan anak-anak Salahuddin Al-Ayubi dimudahkan untuk mencari ilmu Allah di Jordan. Amin. Fatimah sekeluarga Ceras, Ahmad SP PK Segambut, Faridah Mak Yusuf sekeluarga Kuantan, Nur Fas, Nur Has, Nur Hafsa Niza Saad dan keluarga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Kajang Selangor, Azam Tok Kun Bertabak Corok, Tok Kun Bukit Tajam, Hajah Syaridah dan keluarga Ampang Selangor, hamba Allah Tanah Merah Jitra, Aminah Syed Ahmad Al-Haddad sekeluarga Melaka, hamba Allah Taiping, generasi arwah Haji Ahmad bin Sebi Taiping Perak, Hamizah sekeluarga, hamba Allah Kampung Keladi Kulim, hamba Allah sekeluarga Rauk Pahang, Muhammad Ridwan bin Jaman Kampar Perak, Cik Om Nawawi dan arwah Saifuriza Ramli Bandar Laguna Merbuk, hamba Allah sekeluarga dan arwah arwah ibu bapa nenek moyang Singapura Woodlands, Timah binti Ahmad, semoga cepat sembuh. Amin. Nur Adibah Muhammad Latif dan keluarga Nilai Negeri Sembilan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat kedudukan mereka pada sisi Dia. Dimudahkan urusan mereka dunia dan akhirat. Disembuhkan semua penyakit yang dialami. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mendekatkan mereka dengan Allah dan dengan Rasulullah. Mudah-mudahan balik mereka ialah kepada syurga Dia. Dan Allah masukkan dulu di syurga dunia yang mendapat kenal Tuhan. Mudah-mudahan Allah murah rezeki mereka. Allah berkati rezeki mereka, Allah jadikan keturunan mereka orang yang baik-baik. Dan mereka anugerahkan, dianugerahkan kedudukan yang terbaik pada sisi Allah. Selamat daripada fitnah dunia, fitnah akhirat, insyaAllah. Seperti mana kita doakan pada mereka, kita doakan Allah kabul yang sama pada kita semua. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Wallahu a'lam.